Jom. Oh, naik dekat taman dekat ni tempat semua tu? Bukan? Ha? Dekat kenapa Secret Garden tu? Secret Garden atas sekali. Oh, Secret Garden atas sekali. Yang kita jumpa di Mini Santorini. Oh. Ha, kita mampu ke balik sini. Ya, view dekat atas ni. Hui. Cantik. Ngam lah kalau korang datang sini nak tenangkan fikiran. Kalau korang datang sini nak tenangkan fikiran memang ngam. Tapi jangan jadi macam saya, kena berak dengan burung. Burung ni jinak, korang boleh bagi makan. Yang tu tak tahu jadi tak tu. Pasal malam kan? Oh, tu pasal malam ke? Cuma cinta lah. Oh, bukan lama dah ke ni? Ni baru buat bang. Oh, baru buat eh? Bisa mager dulu. Oh, tak ramai ya minggu ni? Tak. Minggu ni tak ramai kan? Eh? Jalan pun tak jam. Parking pun banyak kosong. Haa, minggu ni. Oh, dah tak kurang lah. Tapi tak tahu lah esok ramai. Takut esok pun ramai lah. Takut esok selamat. Agro Farm kaya. Agro Market Garden atas ni. Dia ada burung. Tempat-tempat kan korang nak bergambar. Tempat semua ada sini. Haa. Sampai-sampai bang, saya nak pergi steamboat. Sampai-sampai bang, saya nak pergi steamboat. Beres tu. Abang Najib sign. Okay, boleh tak saya nak minta tolong tepi-tepi screen sikit? Kita bagi FIP. Atas ni boleh support lah, tak boleh? Boleh. Sini pun boleh, nak salah pun. Kita relax up. Kita relax up. Ni pemandangan daripada atas. Agro Garden. Agro Market Garden. Dah okey ke tanah runtuh di sana? Bandar Setter dah sebelah saya tempat yang tanah runtuh. Hujan kat sana. Hujan baru berhenti. Faisal kok? Ada Aeronova Jam. Oh, Aeronova Jam eh. Jangan lagi pun saya nak Aeronova juga. Jambas ni. Jambas sekolah lah. Oh, rombongan. Ini dah timur sekolah. Datang sini? Sini antara tempat yang famous lah. Hari ni saja 5 sekolah dah datang. Abang ni cakap, nasib baik. Hujan ke baru berhenti. Saya kat CH, mana tempat best lagi nak pergi? Okey, awak boleh datang Agro Garden ni. Agro Garden ni bawah pada saya ni ialah taman burung. Burung-burung ni jinak, awak boleh bagi makan. Awak ternampak dia tengah morat tu. Tengok, burung pun dating. Oh, nampak bas pun masuk lagi tu. Dah lagi pasar. Sana jam sini hujan lebat. Dekat mana tu? Minggu lepas pergi sini. Cantik tempat ni, besar. Betul tu. Inas. Betul tu. Bas pun masuk lagi tu. Bas pun masuk lagi. Masuk sekolah. Rombongan. Ini mudah sebab parking lah. Untuk parking memang sesuai lah untuk bas ni. Parking pun besar. Free pula tu. Dengan parking besar dengan free, orang cakap selesa lah. Dekat Sungai Rul. Oh, Sungai Rul. Okay, sahabat-sahabat minta tolong tapi screen 1K. Tadi saya buat live tadi, belah-belah je view. Tiba-tiba belah-belah je view turun. Tadi saya nak minta tolong nak up sikit untuk live yang sesi masuk kedua lagi, ni. Masuk lagi bas. Tu, lagi bas. Berapa biji tu? Ada 5 biji dah bas. Tu masuk lagi satu. Masuk lagi satu, 6 biji. Bos. Memang tiny bang. Ini antara tempat-tempat tarikan yang seronok lah. Tu. Berapa biji? 6 biji bas parking kat bawah tu. Tu memang tempat bas park eh. Bas park lah. Nampak belah depan tu kan? Ha? Tapi bas tu staff semua. Staff parking dalam. Untuk pelancong saja. Untuk pelancong saja. Kalau tahu, kena nanti lah. Kawan Selim balik lah. Untuk pelancong saja dalam ni. Staff tak dibenarkan langsung. Sama sekali parking dalam. Saya bas waktu weekend lah. Oh. Tapi sekarang tak ada orang, kita tak kisah mana. Weekend ke pentingkan staff customer lagi lah. Parking. Staff boleh mata-kata boleh parking. Kalau customer parking mata-kata, claim? Tak juga. Tengok tak kalau macam ni penuh kan. Okay, weekend esok lah. Esok saya boleh jamin penuh pukul 12. Sebelum 12 memang penuh esok. Dia tadi 11.30. Saya check dia 11.30. Okay, kalau bas esok tak ada yang kompong tu datang. Daripada parking bas tu, kita akan susun macam kereta depan, nampak? Kita susun macam tu. Kalau penuh dalam gitu. Okey, faham. Kita susun apa-apa dia elok. Bagi nampak penuh lah. Sebab nanti kat luar nak boleh parking, cuma takut boleh kacau lah. Yelah. Kan orang pun pergi luar tu lah. Macam takut bayar pun kan. Eh.
Padahal dah besar lah, parking free, parking free. Parking free semua sini, okey. Untuk mana semua dekat Agro Market ni, parking dia free. Ha. Lepas tu, Kelibang Agro Market ni, taman ni memang cantik gila lah. Ha, dia ada tempat semua, ada orang cakap apa, tempat haiwan-haiwan lah, macam mini zoo. Hujan ke sana? Ha, hujan, tengah hujan ni. Hari biasa pun jam, tak jam pun hari ni. Bos dari Bincang ke Kifam selalu jam sampai petang ke? Nampak macam dah clear tu, dah clear dah tu, nampak tak jam pun. Malam ni Chinese ni sekolah. Oh, rombongan HKC. Thank you mana yang follow tu. Okay, sahabat-sahabat semua, boleh tak 1K sikit ni, nak 1K ni. Ha, jadi saya akan buat, kita akan jalan dalam tu pula. Ha, kita akan jalan belah bawah pula. Thank you Ibu Syekh. Sejuk dan macam ni, bulan lepas pergi okey lagi. Ha, sekarang saya tak tengok berapa sesil sekarang. 22 sesil sekarang, okey. Untuk waktu hujan sekarang ni 22 sesil. Dekat Agro Market. Ha. Dekat Agro Market 22 sesil sekarang ni. Kat mana tu dekat Agro Market? Agro Market. Ha, dia sebelum pada awak naik Kifam tu, daripada Berincang, awak akan jumpa Agro Market sebelum naik Kifam. Ha. Belah kanan ya. Ni pemandangan daripada atas. Esok mesti jam. Kalau jam pun tak teruk minggu ni. Sebab saya tanya kebanyakan owner-owner homestay, dia cakap tak ramai pun yang menyewa. Dah ramai orang nak. Dah ramai. Saya punya bateri tak banyak lah ni. Powerbank kat bawah ni. Saya buat live pada bateri penuh lagi tadi. Abang ni. King Sungai, okey. Sebelum ni, sebelum saya joki live tunai kamera ni, sahabat-sahabat semua, saya pernah joki ni, King Sungai Channel ni. Kita kebanyakan aktif di Muka Biru lah. Hotel banyak sold kat Agoda, betul tu. Kena duit tak atas, RM25. Tapi, saya bayar RM25, saya cakap memang puas lah naik atas ni. Seronok. Seronok lah duduk atas ni. Okay, kalau kata awak semua nak sewa homestay, kita ada 3 tempat homestay. Yang pertama kita ada dekat Crown Imperial Court berdepan dengan Centrum ataupun Billion. Kemudian kita ada yang ketiga, yang kedua dekat Golden Hill. Golden Hill kita punya homestay dekat dengan Pasar Malam. Okay, malam lagi saya akan bawa sahabat-sahabat semua berjalan di Pasar Malam pula. Agro Market ada apa je ni? Keindahan Agro Market, dia ada Cactus Garden. Pasal ada ni, masa rumah-rumah Smurf ni. Okay, saya cuba review secepat mungkin sebab saya nak pergi ambil power bank. Inilah antara tempat-tempat cantik kita bersama Abang M. Kalau korang datang sini tak tahu, boleh tanya Abang M ni, jumpa Abang M ni. Ada tiket jumpa Abang M, tanya nak mana yang best, mana yang best. Ni bukan Cactus Garden, Cactus Walk nama dia. Semua best, tapi yang mana tempat tumpuan nak masuk. Tempat tumpuan. Sini semua best. Kalau tempat tumpuan. Kalau Cactus pula boleh jumpa tu. Kopi tu nanti. Dia bagi. Memang always kat sini. Setiap bahagian kita akan letak satu staff. Satu staff. Dan nanti dia orang akan explain lah. Apa dia punya apa ni. Di kawasan macam mana. Dia akan explain satu-satu lah. Dia akan terangkan lah. Homestay. Awak boleh pick nombor dekat bio ya. Idah. Awak boleh PM nombor dekat bio. Like tak? Okay, kita cuba secepat mungkin. Sebab saya bateri dah kekurangan. Powerbank saya tertinggal kat bawah. Sebab tadi saya nak bawa powerbank tu besar bas. Bila besar bas, saya tak nak jaket saya. Saya rasa londih jaket saya. Sini tempat tertutup ke terbuka? Sebab ada baby dan sekarang musim hujan kan. Dia tertutup macam mana tu? Kalau bumbung memang ada ni. Sini dia ada bumbung lah. Orang cakap kalau hujan pun tak hujan. Awak nak bawa baby pun apa, selamat. Saya tadi pun hujan, saya beli tiket tadi. Baru nak hujan, saya naik sini dah hujan. Kemudian saya berlindung lah dalam ni. Okay, saya cuba review secepat mungkin. Sabar-sabar semua. Saya cuba bawa tower secepat mungkin. Line slow je rantuk. Oh, dia rantuk line slow. Kamu kat kamera ni lain laju. Slow.
Kezik sini. Masuk BP. BP apa tu? Siti Famira. Exit sini ya? Exit sini. Okay, keluar sini. Thank you Malay Land, share the live. Okay, sahabat-sahabat, tepi-tepi screen sikit. 5K boleh tak 5K? 5K. Boleh tak saya nak adjust 5K? Dekat dalam ni pun ada restoran. Kalau awak-awak semua nak makan, okay. Macam sini dia ada jual scone. Dia buat terus kat sini ya, scone? Ya. Oh, dia buat terus kat sini. Scone je, strawberry. Nak jumpa scone, boleh jumpa Abang Pak Ain. Ni Abang Pak Ain kita. Pak Ain sini, Bang. Bang, sini, Bang. Cakap sikit. Masuk berapa? 25. Kanak-kanak apa tadi? 12? Kanak-kanak 10. Ah, kanak-kanak 10. Dewasa? 10. 11 ke atas 25. Ah, 11 tahun ke atas 25. Bawah pada 4 free. Ya, bawah pada. Ya, bawah pada 3. Bawah pada 3 free, bawah pada 3 tahun free. Okey. Ah, cakap sikit. Hai, Yang Gary. Gano. Line telefon apa pakai ke kamera? Saya tak tahu lah ni line telefon apa. Hai, semua lagi. Akak ni pun lagi. Akak ni pun lagi. Abang ni pun malu. Cakap sikit apa kelebihan kedai ni? Eh, orang nak tahu ni. Nampak? Akak ni pun lagi malu. Abang yang handsome ni pun malu kat lagi. Sini cakap sikit. Ha, review cakap sikit scone. Cakap gitu-gitu sini. Eh, sini. Review sikit scone. Viewer saya suruh. Eh, scone famous tau. Kat sini. Famous kat kamera. Sila panaskan scone sebelum makan. It tastes even better when heated. Heat. Ha, heated tak dah. Jaga jual-jual. Ha, siapa jaga jual? Siapa jaga jual kena? Oh, nu lari dah. Akak yang lawa tu lari dah. Ha. Kat mana ni? Dekat Agro Market Garden. Ha, dekat belakang pada Agro Market ni. Ui, dia punya alat muzik, ui. Cakap sikit apa dah? Dia punya alat muzik dia ni. Korang tengok, klasik. Ha. Abang yang handsome ni dah cakap. Gentleman. Ha. Boleh rasa dulu. Boleh rasa dulu. Tak apa, saya dah kenyang makan banyak orang bagi semua kena buah ni. Ha. Apa yang abang jual? Bagi semua kena buah ni. Ha. Apa yang abang jual kat sini? Scone. Cheese scone ada. Apa kelebihan scone kat sini? Dia bezanya ni. Ni cheese. Oh, ni cheese scone. Cheese dia ada beza saiz, besar kecil. Oh. Dan harga dia berapa tu bang? Harga yang besar 20. Yang besar 20. Yang kecil 13. Yang kecil 13. Ni pun ada. Dekat sini boleh rasa kan, korang boleh rasa scone dia. Kemudian saya tengok kelebihan paling besar kat sini, korang boleh panaskan scone dia sebelum makan. Yang panas-panas pun boleh. Jam strawberry pun ada. Okay, kalau korang nak beli scone kan, korang boleh jumpa Abang Handsome ni. Apa nama Abang Handsome ni? Pak An. Pak An. Boleh jumpa Abang Pak An. Nampak? Handsome lah. Tapi korang jangan ngorak pula. Ambil orang nak bagi tak rezeki tak, saya dah kenyang lah. Saya tadi kat bawah tu macam-macam dah saya makan. Ya, tester sikit. Tester, okey. Terasa dah sikit. Terasa tester sikit eh. Tunjuk-tunjuk lah ni tester nak rasa dulu. Kita ambil tester sikit. Skun je. Tunjuk muka. Okey, ni skun je. Ni, akak ni malu kan. Jadi saya review akak ni. Baru dia hilang malu kan. Malu memang malu. Kamu tak malu. Sini kamu cakap. Okey, jom kita. Saya nyapa bateri pun dah kekurangan ni. 3-10 dah. Nah, inilah keadaan dekat Agro Garden. Masa tamu ni bunga lagi tak? Boleh tengok bunga hati rasanya. Bunga dia bentuk bulat dan cantik. Oh, ni lagi cantik. Dia ada susunan dia lah. Tak pasu, tak pasu. Ini bukan bunga yang tanam. Ini semua pasu. Oh, ni pasu eh? Pasu, cuma dia akan bentuk balik. Faham tak? Faham. Setiap pasu ni kita ada saluran air dia. Memang kena ada. Oh, dia nak bagi basah lah. Sentiasa basah. Always air mengalir lah. Nanti dia akan layu. Rosak bunga. Ni last shop lah. Last kedai kali. Nak exit memang orang gasing dah dekat sini nanti. Nak exit kau kena wajib beli sini. Kalau tak boleh keluar. Cantik juga pada dalam dia. Ni dia jual mainan. Ui, ada apa orang cakap minyak dagu moden tu. Boya darat. Boya darat ada sini. Ada boya darat ni. Topi-topi. Kalau datang sini, okey tu kita dah nampak dah pintu exit. Okey. Inilah view sebelum kita keluar, keindahan view sebelum kita keluar. Ni bunga apa ni? Bukan lavender kan? Bunga dia warna-warna ungu gitu.
Lavender belah depan dia. Oh, belah depan ya. Ha, ni pintu exit dia. Kita akan exit dekat kedai abang yang jual tu tadi. Yang jual jagung ori tadi. Ha, dekat dengan kedai dia, bukan dekat, bukan depan kedai dia, dekat dengan kedai dia. Kedai 27. Ha. Thank you Lavender Foldo. Jalan jam tak? Tak, tak jam pun. Ha, kita akan keluar, exit dia dekat flower shop. Macam mana ni exit dia, kita tengok. Tolak eh. Tolak eh. Ha, exit dia macam ni. Okay. Ha, abang ikut saya ingat dia duduk atas tadi. Cantiknya tempat dia betul tu. Syafrah, Syafarah. Ha, awak boleh datanglah sini. Awak boleh tengok depan-depan real life lagi cantik. Ha. Cantik juga. Nama orang perempuan memang suka masuk ni. Ha. Perempuan laki, laki pun ada yang suka juga. Ha, ada. Sesetengah eh. Ha. Okey, bang. Terima kasih. Hari ni bang, jumpa lagi. Alright. Korang kalau datang boleh jumpa abang M. Dia akan terangkan satu per satu. Assalamualaikum. Cantiknya bunga hiasan kat Agro Market betul. Awak boleh datang sendiri tengok. Okay. Okay lah sahabat-sahabat semua. Saya ada nak shoot video sikit. Terima kasih kepada semua yang menonton live saya. Saya ada nak shoot video sikit-sikit. Nanti kita akan up kat VTT. Assalamualaikum. Jumpa lagi di Nova pula. Saya mungkin lewat sikit balik hari ni. Sebab saya akan terus ke pasar malam lah. InsyaAllah jumpa lagi dekat Nova pula. Cuaca okey dah. Hujan baru berhenti. Okay, jumpa lagi. Dapat-dapat semua.